Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat pizza bujang guna air fryer. Tapi hari ni mudah sikit sebab kita guna prata. Ha, jom kita start. Okay, untuk sos pizza kita ni ada 3 option aku jumpa kat supermarket. Satu, whole peel tomato yang seketul-seketul, sebijik-sebijik yang lenting macam ni. And the second, dia ada juga tomato dalam bentuk sos yang dia dah blend siap-siap. Yang ketiga, kita ada sos pasta. Actually, yang ni paling kurang sesuai sikit lah sebab kita buat pizza, bukannya pasta. Tapi kalau tak ada choice, aku guna je lah yang ni. So, yang aku guna ni, aku guna yang whole peel seketul-seketul tomato tu. Aku letakkan garam sikit and then blend. Lepas tu, kita dapatlah sos pizza yang fresh macam ni. Okay, untuk roti prata, korang ambil yang frozen punya, defrost dulu. Bakar dalam air fryer suhu 200 Celsius selama 3 hingga 4 minit. Dia keluar memang kembang macam tu, sabar. Dia akan flat balik. Lepas tu korang letakkan sos pizza tu kat atas. And then letakkan mozzarella cheese. Kemudian tambahkan beef pepperoni. Lepas tu korang renjiskan olive oil. Nak bagi dia extra moist. Lepas tu bakar lagi. Suhu sama juga 200 Celsius. Tapi kali ni kita bakar selama 5 minit. And pizza tu akan keluar dengan cheese melted garing. Lepas tu dengan beef pepperoni yang crispy tu. Sedapnya. Lepas tu aku letakkan daun basil juga kat atas untuk bagi dia lagi wangi. Lepas tu siaplah. Yang ni korang potong time dia panas-panas lagi. Lepas tu sesuai untuk makan. Kalau untuk buka puasa, aku tak recommend sangat lah. Tapi kalau untuk moreh, dia perfect sebab guna air fryer je. And bahan pun tak banyak, 4-5 bahan je. Lepas tu boleh makan panas-panas dengan family. And nak buat pun senang. Okay guys, so selamat mencuba and selamat berbuka.